Bank Muamalat Malaysia Berhad melancarkan skim Halal Portfolio Guarantee Air Pertama dengan kerjasama Credit Guarantee Corporation Malaysia Berhad CGC. Kerjasama itu bagi menyediakan jaringan keselamatan kewangan yang kukuh kepada perusahaan kecil dan sederhana PKS. Menerusi kenyataan, institusi kewangan itu berkata inisiatif ini akan menawarkan jaminan bagi kemudahan pembiayaan. Pembiayaan kepada PKS terlibat dalam perniagaan berkaitan halal bagi memastikan mereka mempunyai akses dana yang mematuhi prinsip Islam. Dengan dana sebanyak RM70 juta, inisiatif ini diwujudkan secara strategik untuk menawarkan pembiayaan yang mudah diakses. Ia juga memudahkan perniagaan mendapatkan modal diperlukan dan pensijilan halal serta pemulihan aset. Syarat pembiayaan adalah fleksibel dengan tempoh maksimum sehingga 7 tahun untuk PKS dan 3 tahun untuk PKS Mikro.